order daripada Tony Roma. So Qiss orderkan 3 hidangan istimewa dan yang semestinya kena ada Bountiful Ribs. This one. Okay. Yang ni BBQ chicken strip dengan pasta salad. Kau tengok sikit. Okay. Ini ada crispy breaded fish with Asian dressing and aromatic rice. This one. Dan juga crispy chicken strip with Asian dressing and Mediterranean rice. French fries. French fries. Ai juga. Kita ada sos ni. So kita tak tahu nak makan yang mana dulu. Let's tuang je. Kita nak makan yang ayam ni. Cepat makan korang. So kalau korang nak order, boleh je order melalui Grab Food. Korang cari je Tony Roma yang berdekatan korang. Atau korang boleh terus direct je dengan Tony Roma. Okay? So kita nak rasa. Rasa dulu you kawan. So kita nak rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Makan dulu pasta. Sedap. Okay guys, just stay at home.